Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, BKP RM500 bakal disalurkan kepada penerima bermula menerusi paket pemuli bantuan hilang pekerjaan. BKP bernilai RM500 akan disalurkan kepada mereka yang hilang punca pendapatan. Menurut kenyataan terkini oleh Timbalan Menteri Keuangan 1 YB Shahar Abdullah, bantuan kehilangan pendapatan ataupun BKP ini sebanyak RM500 kepada pekerjaan yang kehilangan sumber pendapatan berdasarkan data KWSP atau Perkeso dalam tahun 2021 dengan implikasi keuangan sebanyak 500 juta ringgit pula dijangka disalurkan kepada penerima yang layak bermula Oktober kelak. Syarat kelayakan ataupun cara permohonan berdasarkan penyataan di laman web Kementerian Keuangan MOF, pemberian bantuan itu berdasarkan data daripada kumpulan uang simpanan pekerja KWSP atau Perkeso pada 2021. Seperti BKC, semakan silang akan dilakukan dan mereka yang kehilangan pekerjaan tidak perlu memohon. Untuk mengetahui maklumat selanjutnya tentang semua package pemuli, sila rujuk laman web Kementerian Keuangan Malaysia di pautan ini. Untuk pengetahuan semua, BKP RM500 ini bakal disalurkan kepada penerima bermula Oktober. Menerusi package pemuli bantuan hilang pekerjaan, BKP bernilai 500 akan disalurkan kepada mereka yang hilang punca pendapatan. Menurut kenyataan terkini oleh Timbalan Menteri Keuangan 1 YB Shahar Abdullah, bantuan kehilangan pendapatan atau BKP ini sebanyak 500 kepada pekerjaan yang kehilangan sumber pendapatan berdasarkan data KWSP atau Perkeso dalam tahun 2021 dengan implikasi keuangan sebanyak 500 juta ringgit pula dijangka disalurkan kepada penerima yang layak bermula Oktober.